Eh, boleh. Kalau I berjaya macam you, mesti ramai girlfriend suka kan. Tapi macam mana you cari duit yang banyak? Nak belajar dengan saya ke cari duit? Ya ke? Ada cara ke nak ajar saya? Itu apa? Taik burung. You makan, bayar you 1,000. Hah? Geli ya. Tak berani lah saya nak makan. Kalau saya makan, you kasih saya 500. Betul ke? Tengok betul-betul ah. Tapak belajar tak? Oh, kalau kita nak save duit banyak, kita kena buang semua ego kita. Dan kita takut taik burung. Betul tak? You kasi makan ni, saya bagi tahu awak. Boji, nak cari duit kena pakai otak. Tadi saya coret tu, saya pakai jari tunjuk. Tapi rasa saya pakai jari hantu. What?